Ah, yes. Ah, yes. Kau benci kan? Ini dekat apa? Homestay kakak si Sarip ni. Dekat Barang Pecah. Ingat nak casting pagi ni. Tapi hujan ni. Mendung. Baru lepas habis hujan lebat. Hujan agak laju juga ni. Walaupun renyai-renyai. So, saya casting dekat kolam keli yang ada kat homestay ni. Saya pakai ni fish pan 1000 jig. Semalam banyak dapat ikan keli pakai benda ni. So kita jumpa, cuba pagi ni dapat iya. Cara dia bak kata CJC, director fish band kat Malaysia ni. Campak biar dia tenggelam, kayuh perlahan-lahan lah. Lebat hujan ni, daripada subuh tadi hujan lebat. Yes, alah. Ucut. Ah, yes. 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 Sudah strike 1000 jig pada keli. Tengok sangkut kat mana. Selalu semalam. Yes, memang dia ambil. Memang dia ambil. Yang best ni mancing finesse ni. Mancing BFS ni. Jig kecil-kecil ni ikan keli ambil. Walaupun dekat kolam keli kan. Tapi terbukti lah. Nah, tengok. Tengok di situ. Kita punya jig sudah mengena. Semalam saya karau perlahan-lahannya dekat dasar. Ini macam saya jerk-jerk sikit. Pun dapat juga. Lepas. 1000 jig. Sudah mengena. Jadi kita cuba sekali lagi . Hari ni lain pula gaya kita kena pakai. Kita kena jerk-jerk sikit.
Oh, yes. Strike. Ah, tengok dia makan ni. Dia bukan secara tak sengaja sangkut kat badan ke apa. Memang ikan tu menyerang thousand jig ni. Thousand jig eh. Memang dia angkut. Mantap.